السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الفقيه أبو ليس السمرقندي حدثنا الفقيه أبو جعفر حدثنا محمد بن عقيل حدثنا محمد بن إسماعيل الصائخ حدثنا الحجاج حدثنا شعبة عن عمر بن سليمان عن عبد الرحمن بن أبان عن أبيه عن زيد بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان نيته الآخرة جمع الله شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة ومن كانت نيته في الدنيا فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له الفقيه أبو ليس السمرقاني بركته الفقيه أبو جعفر من كبد كَمِي محمد بن عقل من كبد كَمِي Muhammad bin Ismail As-Sari menceritakan kepada kami Al-Hajjaj menceritakan kepada kami Syu'bah menceritakan kepada kami daripada Omar bin Sulaiman daripada Abdul Rahman bin Aban dari ayahnya dari Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda bersabda barang siapa yang niatnya adalah akhirat maka Allah meneguhkan tekadnya dan menjadikan kekayaan di dalam hatinya serta dunia mendatanginya dalam keadaan tunduk barang siapa yang niatnya adalah dunia maka Allah mencerai beraikan perkara-perkaranya dan menjadikan kefakiran di antara dua matanya serta dunia tidak mendatanginya kecuali apa yang telah Allah tetapkan untuknya qala haddatsana al faqih abu ja'far haddatsana muhammad ibn uqail haddatsana muhammad ibn ali haddatsana abu ghassan al nahdi haddatsana umar ibn ziyad al arjani an al aswad bin qais قال سمعت جندبا قال دخل عمر رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم وهو على حصير وقد اثر بجنبه الشريط فبكى عمر رضي الله عنه فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما يبكيك يا عمر قال ذكرت كسرى وقيسرى وما كان فيه من الدنيا وأنت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أثر بجنبك الشريط فقال النبي صلى الله عليه وسلم أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في حياتهم الدنيا ونحن قوما أخرت لنا طيباتنا Di Akhirat, Abu Lays al berkata, Al-Faqih Abu Ja'far menceritakan kepada kami Muhammad bin Aqil, menceritakan kepada kami Muhammad bin Ali, menceritakan kepada kami Abu Uthman al-Nahdi, menceritakan kepada kami Umar bin Ziyad al-Arjani, menceritakan kepada kami dari Al-Aswad bin Qais, dia berkata aku mendengar junub berkata Umar radhiyallahu anhu masuk ke tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam saat itu beliau di atas sehelai tikar yang telah membekas di pinggang baginda Umar radhiyallahu anhu pun menangis maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya apa yang membuatmu menangis wahai Umar Umar berkata aku teringat Kaisar dan juga Kaisar serta dunia yang mereka miliki sedangkan engkau adalah utusan Allah tikar telah membekas di pinggangmu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mereka itu orang-orang yang kebaikan-kebaikannya disegerakan di masa hidup mereka di dunia sedangkan kita adalah kaum yang sebaik-baiknya ditangguhkan di akhirat. Kita adalah kaum yang kebaikan-kebaikannya ditangguhkan di akhirat. Abu Leha Samarqandi berkata, Al-Faqih Abu Ja'far ja menceritakan kepada kami, Ali bin Ahmad menceritakan kepada kami, Muhammad bin Fadl menceritakan kepada kami, Ya'la menceritakan kepada kami, Ismail juga menceritakan kepada kami, dari Zar, dari Walid Dia berkata Ali, karamallahu wajahu berkata Sesungguhnya yang aku khawatirkan terhadap kalian Hanya dua Iaitu panjang angan-angan Dan memperturutkan hawa nafsu Kerana sesungguhnya panjang angan-angan Dapat membuat lupa Akan akhirat Sedangkan memperturutkan hawa nafsu dapat menyimpangkan dari kebenaran. Sesungguhnya dunia telah berlalu membelakangi kita. Sedangkan akhirat telah datang menghadap masing-masing dari keduanya ada pengikut-pengikutnya. Maka jadilah kalian para pengikut akhirat dan janganlah kalian menjadi para pengikut dunia. Kerana sesungguhnya hari ini adalah amal dan tidak ada hisap. Sedangkan esok adalah hisap dan tidak ada lagi amal. Ia ya ini hendaklah kalian memperbanyakkan amal hari ini kerana sesungguhnya esok kalian tidak dapat lagi beramal. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita di bawah tajuk menolak dunia. Ya, di bawah tajuk pembelajaran kita beberapa hadis yang akan kita baca. Insya-Allah di bawah tajuk menolak dunia. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam barang sesiapa yang niatnya adalah akhirat maka Allah meneguhkan tekadnya dan menjadikan kekayaan di dalam hatinya serta dunia mendatanginya dalam keadaan tunduk. Maknanya dunia ini hanyalah tempat untuk kita beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa saja amalan-amalan yang kita buat di atas dunia ini Apabila kita niatkan semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah Subhanahu Wa Taala akan teguhkan tekad. Maksudnya bila kita buat sesuatu amalan dan amalan yang kita buat tadi dikeranakan Allah maka akan ada padanya keteguhan kita dalam soal-soal akhirat. Tidak akan mudah kita akan tergoda dengan dengan dunia apabila kita menjadikan setiap amalan kita Setiap kebaikan yang kita buat dikeranakan Allah Subhanahu Wa Taala maka pegangan kita kepada Allah itu akan kukuh akan kuat dan akan dikurniakan sifat qanaah di dalam hati dia. Apa makna sifat qanaah? Sifat qanaah maknanya kaya. Ya eh, orang yang merasakan kaya dan orang yang merasa kecukupan. Itu sebab tempoh hari saya ada kongsikan dengan tuan-tuan Ada di kalangan para ulama Memberikan ingatan kepada kita amalan membaca suratul waqiah Yang kita harapkan padanya akan mengayakan kita Sebenarnya Sebenar yang dituntut daripada pembacaan suratul waqiah itu Diharapkan ialah sifat qana'ah Mudah-mudahan dengan amalan kita yang kita buat Kita membaca Kita membaca Saban hari dan ketika suratul waqiah yang besar harapan kita mudah-mudahan Allah mengurniakan kepada kita sifat qanaah. Kerana itulah sifat yang menjadikan kita kaya. Eh, kaya hati kita tu kaya. Pasal apa tuan-tuan kita kaya? Kerana apabila ada sifat qanaah, kita mengenal siapakah yang memberi. Kita tidak pandang kepada kuantiti, tetapi kita memandang kepada siapakah yang memberi Apabila kita mengetahui yang memberi itu adalah Allah Setiap daripada pemberian Allah bukanlah pemberian yang sia-sia Ada padanya keberkatan, ada padanya kebaikan Seribu hikmah yang Allah Ta'ala zahirkan dan Allah Ta'ala sembunyikan Pada setiap pemberian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Lantaran apabila dia mengenal yang memberi itu adalah Allah Maka hatinya tenang Kerana yang memberi tadi memiliki sifat yang maha perkasa Sifat yang maha memberi hikmah dan kebaikan Maka inilah yang kita tuntut Al-Quran ada mengajak ataupun ada menceritakan As-salihina was-salihat Al-qanitina wal-qanitat Al-hafizina furujahum wal-hafizat Allah menyebut perkataan qaniti nawal qanitan. Maksud di sini orang yang kaya jiwanya lantaran mengenal yang memberi kekayaan itu, yang memberi rezeki kepadanya, yang memberi sesuatu kepadanya adalah Allah Subhanahu wa taala akhirnya tenang hati dia. Kemudian Allah Taala Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan apabila semua yang kita buat tadi kita Letakkan niatnya adalah akhirat iaitu kerana Allah Subhanahu Wa Taala maka kita akan dapati dunia akan mendatangi dalam keadaan tunduk kepada kepada kita. Dunia pasti akan datang dalam keadaan tunduk kepada kita. Kerana pada ketika itu yang kita syukuri bukan rezekinya itu tetapi yang kita syukuri ialah yang memberi kepada kita iaitu Allah Subhanahu Subhanahu wa taala barang siapa yang niatnya adalah dunia maka Allah cerai-beraikan perkaranya dan menjadikan kefakiran di kedua matanya serta dunia tidak mendatangi kecuali apa yang telah Allah tetapkan untuknya jadi orang yang membuat sesuatu perkara kebaikan tetapi tidak dilandaskan kepada niat kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepadanya kefakiran kefakiran maksudnya ialah orang yang sentiasa tidak pernah cukup itu yang dimaksudkan dengan kefakiran fakir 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 itu orang yang sentiasa berharap antara itu hatinya tidak akan tenang kerana apa? Kerana hilangnya sifat qana'ah. Bagaimana sifat qana'ah boleh hilang? Berbuat sesuatu bukan kerana Allah. Bukan kerana Allah. Dan akhirnya kedua matanya akan sakit. Eh, kedua matanya akan akan sakit. Pasal apa? Pasal dia melihat kepada kuantiti. Dia melihat kepada zat benda itu. Bukan dilihat yang mengurniakan kepada dia dan serta dunia tidak mendatanginya kecuali apa yang telah Allah tetapkan untuknya. Ini adalah realiti tuan-tuan. Eh, ini adalah realiti. Apabila kita mengejar dunia, maka dia tidak ada penghujungnya. Apabila kita mengejar dunia, membelakangkan akhirat, kita dapati hidup kita ni tidak pernah ada padanya ketenangan, Apabila dunia berada di dalam genggaman kita pula, dibebani pula dengan sifat takut, eh, takut miskin, takut apa dan seumpamanya. Maka saban hari hatinya akan gelisah kerana dia melihat apa yang dia kejar itu, apa yang dia harapkan ialah dunia, eh, se semata-mata. Sedangkan banyak penceritaan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diceritakan satu ketika Nabi sallallahu eh, alaihi wasallam dia berjalan dengan menaiki unta dan beberapa sahabat berada di belakangnya. Kemudian daripada itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berhenti eh di satu tempat. Selepas daripada solat subuh Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berjalan dengan menaiki kenderaan ya kemudian sampai di suatu tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti yakni di mazbalatil qabilah. Nabi berhenti dekat di, di tempat suatu tempat pembuangan sampah Eh, dekat pembuangan sampah fara'a sakhlatan tatanaffasu fi salaha yani ya yataharaku dudatu fi jildiha nabi sallallahu alaihi wasallam melihat ada bangkai saqla ada bangkai kambing di mana yatanaffasu fi salaha bergerak-gerak disebabkan kerana ada ulat di sebalik kulit kambing tersebut Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam memandang fa nazara ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa amsaka naqatuhu hatta qama alqaum jadi nabi jalan sampai dekat tempat buangan sampah nabi nampak ada bangkai kambing yang ada ulat padanya kemudian nabi memberhentikan tunggangannya Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang berada bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berhenti. Lalu Nabi pun bersabda, "Atarau ahla hadhihi damnati aghniya'a an sakhlatihim Nabi pun bersabda, "Apakah menurut kalian?" Para pemilik tempat sampah ini tidak memerlukan anak kambing itu kerana dianggap hina bagi mereka. Nabi cakap dekat orang yang berada di sekelilingnya daripada kalangan sahabat, "Wahai sahabat-sahabat, engkau tengok bangkai kambing tu. Kenapa dia dibuang? Ya, eh, kenapa dia? Kenapa dia dibuang di tempat sampah begitu? Yang pastinya dia membuang kerana dia tidak memerlukan anak kambing itu dan dia merasakan bahawa kambing itu hina kemudian ditanya kepada para sahabat betul tak maksudnya kambing itu dibuang kerana kambing itu hina maka jawab para sahabat tentu ya wahai Rasulullah tentulah dia buang tu pasal dah dah hina dah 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 tak guna dah. Dah jadi sampah dah. Dah langsung tidak ada nilai dah. Maka dia buang, betul lah. Apa yang kau katakan ya Rasulullah? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menyambung demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la dunya ahwanu ala Allah min hadhihi sakhlat ala ahliha. Nabi Muhammad menyatakan demi zat yang jiwa Muhammad berada di tangannya Sungguh dunia adalah lebih hina bagi Allah Daripada anak kambing ini bagi pemiliknya Kalau dia rasa kambing tadi hina Tidak ada harga Di sisi Allah SWT Dunia ini lebih hina daripada itu Nak menunjukkan kepada kita bahawa Dunia ini kalau tidak diikat dengan agama maka kita juga turut hina kerana kita memuliakan yang dihina oleh Allah Subhanahu Subhanahu wa taala tuan-tuan akhirat nanti dunia ini akan diletakkan ataupun dimasukkan ke dalam neraka dimasukkan dunia ini ke dalam neraka bukan nak dihukum tidak pasal dunia tidak akan diseksa tetapi dimasukkan ke dalam neraka untuk dilihatkan kepada pendewa-pendewa dunia. Nak dilihatkan kepada pembangga-pembangga dunia. Inilah realitinya dunia. Apabila Allah Subhanahu wa taala menzahirkan hakikatnya. Apabila di akhirat nanti bila dia melihat dunia tuan-tuan, dunia itu sehodoh-hodoh makhluk sebusuk-busuk bau sehina-hina perkara pada ketika itu dia akan menyesal rupa-rupanya benar apa yang disabdakan oleh Nabi Nabi kata dunia itu malun dunia itu dilaknat kerana dunia itu terlalu hina tak kala orang-orang duduk dalam neraka itu melihat dunia barulah mereka mengiyakan apa yang telah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pada ketika itu dia menyesal menyesal pada ketika itu itulah yang disebabkan kerana didatangkan dunia di hadapan mereka supaya mereka merasa me menyesal kerana tuan-tuan di antara seksa yang paling berat ketika mana orang-orang dalam neraka itu ialah seksa penyesalan yang terlalu amat amat sakit. Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, Lentaran itu daripada banyak-banyak sifat yang diminta kepada kita untuk berhias dengannya ialah sifat zuhud. Eh zuhud, zuhud ni apa dia zuhud? Zuhud ni maknanya dia meninggalkan dunia. Meninggalkan dunia ni tuan-tuan bukannya meninggalkan zat dunia tu bukan maknanya duit ada kereta jalan kaki eh bukan itu maksudnya mampu untuk beli rumah tiba-tiba duduk orang kotak bukan itu maksudnya meninggalkan dunia itu eh, sebab zuhud bukan dilihat pada sudut fizikal zuhud tidak terletak pada pakaian yang cumpang camping zuhud tidak dilihat pada motor yang agak buruk zuhud tidak dilihat pada rumah yang agak kecil tetapi zuhud dilihat pada hatinya Tentaran itu zuhud ini sifat Sifat itu berada di mana? Dalam hati kita Lalu kata para ulama' tasawuf Yang dikatakan zuhud itu ialah orang yang Meninggalkan dunia Pada hatinya eh, Pada pada hatinya Itu sebab para hadirin Kadang-kadang bila kita cerita dalam bab zuhud ni Dia agak terawang-awang Sehingga kita merasakan bahawa kita ni tidak ada sifat zuhud Sebenarnya kata para ulama ada dah sifat zuhud Bila sifat zuhud tu ada Sekarang ni ada dah pada tuan-tuan Pasal apa ada pada kita sekarang ni Pasal kita meninggalkan rumah kita Eh, Rumah kita selesa tak? Selesa Seronok tak? Seronok dekat rumah Ada makan, ada minum, ada TV Mungkin ada cucu, ada bini semua sekonok. Tapi kita tinggalkan rumah kita. Eh, tinggalkan rumah kita, kita ke mana? Kita pergi ke masjid. Masjid ni dinamakan akhirat. Rumah tadi dinamakan dunia. Maka tak kala kita meninggalkan rumah kita pergi ke masjid lantaran untuk melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kata para ulama di situ dah ada dah sifat zuhud. Tetapi dia berada pada zuhud peringkat awal. Dinamakan sebagai muqaddimatu zuhdi ataupun permulaan zuhud. Pasal apa? Pasal kadang-kadang walaupun kita dah duduk dekat masjid. Eh duduk dekat masjid. Tapi hati kita ni masih terikat lagi dekat rumah. Hati kita ni masih terikat lagi dekat dunia. Hati kita ni masih lagi rasa seronok kalau-kalau kita berada di sana. Namun begitu kita lawan. Tak kala kita lawan itulah yang kata para ulama, dia baru masuk muqaddimatu zuhdi ataupun yang dinamakan sebagai permulaan zuhud. Cuma nya sifat zuhud ni kena gelap lagi. Dia tidak boleh terhenti di situ. Lantaran itu kata para ulama nak layan dia, nak jadikan sifat zuhud ni boleh meningkat kepada tahap yang kedua. Di antaranya ialah sentiasa memilih akhirat. Sebut-sebut kita tanam sawit, sebut-sebut kita tanam musang king, tiba-tiba bunyi zat jam menunjukkan masuknya waktu zuhur. Tinggalkan dulu Eh, tinggalkan dulu tanaman tadi bersegera untuk sembahyang yang pada ketika itu tuan-tuan kita sedang menggilap sifat zu, zuhud. Nanti lepas sembahyang semua sekali kerja balik. Eh, kerja, kerja balik. Tapi seperti mana yang saya katakan tadi dia adalah peringkat permulaan bagi bagi zuhud. Zuhud yang paling tinggi sekali macam mana? Dia berlaku kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha pada satu ketika ada orang datang infak. Ya, eh, beri kepada Sayyidatina Aisyah jumlah duit dia 100,000 dirham. Banyak 100,000, 100,000 dirham. Tak kala sampai saja di tangan dia, terus dibahagi-bahagikan kepada orang. Sepanjang hari tadi cari orang beri duit je. Sampailah kepada waktu petang. Apabila dia balik balik ke rumah kemudian khadam dia bertanya kepada Saidina Aisyah radhiyallahu anha, "Wahai puan, wahai Amirul Mu'minin. wahai ummatu" Ummahatil mu'minin Ada tak kau ambil Satu dirham ataupun dua dirham Yang dengan kau simpan sedikit itu Boleh kita beli makanan hari ini Apa kata Aisyah Aisyah kata kenapa engkau tak beritahu aku tadi eh, Kenapa tak beritahu aku tadi Sewaktu duit itu berada di tangan dia Ghafalah dia lupa Kepentingan diri dia sendiri Walaupun duit itu berada di di tangan dia Diberi semua sekali Tak kala ditanya dia menjawab Kenapa engkau tak beritahu aku tadi Lalu kata khadam dia Wahai puan Kalaulah boleh Engkau tinggalkan satu dua dirham Tadi boleh kita beli makanan Dekat rumah ni tak ada makanan Kata dia eh, Dekat rumah dia tak ada Tak ada makanan Berbeza dengan kita eh, Berbeza dengan dengan kita kalau ada lebihan baru kita beri selepas daripada keperluan-keperluan kita tadi dipenuhi para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala maka zuhud ini mesti di didatangkan kepada kita belajar-belajarlah meninggal dunia kerana hakikatnya dunia ini pasti akan meninggalkan kita yang paling kita takut sewaktu kita meninggal sewaktu kita meninggalkan dunia hati kita belum lagi meninggalkan du, dunia ha nah, itu yang paling kita takut antara itu hiasilah apa yang dinamakan sifat zuhud jadi mudah-mudahan sewaktu waktu apabila kita berhadapan dengan Allah yang pernah saya contohkan kerana perjalanan hidup kita ni macam biasa eh daripada kecil menjadi dewasa remaja kemudian kita akan berumah tangga kemudian kita mula sakit eh mula mula sakit dan seterusnya nanti macam mana yang saya kongsikan kita akan masuk ke dalam hospital sampai kepada satu peringkat kita berada di ICU Melihat orang yang melihat kita ni Macam kita ni dah tak ada apa-apa dah ha, Tapi hakikatnya kita masih hidup Bila kita masih hidup Hati kita juga masih masih hidup Kita takut sewaktu waktu itu Allah Ta'ala tidak cabut dunia daripada hati kita Kita masih lagi teringat musang king kita Kita masih lagi teringat anak kita Kita masih lagi teringat rumah yang belum siap dalam keadaan waktu itu sepatutnya kita lebih mengingatkan akhirat kerana waktu waktu itu waktu yang amat sedikit yang tersisa jadi para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang apa yang diminta ataupun apa yang diajar kepada kita iaitu belajarlah supaya kita sentiasa akan mendatangkan ke dalam diri kita ni sifat sifat zuhud. Hakikat sebenarnya dalam hidup kita ni tuan-tuan, dalam diri kita ni banyak kebaikan-kebaikan yang ada. Dan ada juga keburukan-keburukan yang kita yang kita ada. Keburukan yang kita ada tidaklah berpanjangan. Dan kebaikan yang kita ada juga tidak tidak berpanjangan. Itu sebab kalau sekarang ni ada tak sifat hasad? Tak ada. Kita duduk dekat masjid, rahmat turun kepada kita, tak ada sifat hasad. Ada tak sifat dengki? Tak ada. Jadi bila dia datang, dia datang nanti bila kita keluar. Eh, kita, kita keluar melihat pada dunia, maka akan datanglah padanya hasad. Ha tengok kawan jadi kereta baru, kita ni kereta buruk. Tengok kawan jadi banyak kelebihan, kita banyak kekurangan. Maka datanglah sifat-sifat ini eh, Sama juga Sifat-sifat yang baik Seperti mana yang saya kongsikan tadi Walaupun dilihat secara umumnya Sifat zuhud ini Adalah satu sifat yang tinggi Tetapi rupa-rupanya Bila dilihat telah pun ada Dalam diri kita Yang perlu kepada kita ialah Menjana dia Ataupun menggilap dia supaya boleh naik kepada tingkat yang paling tinggi seperti mana yang berlaku kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu radhiyallahu anha maka kita melihat bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Sayyidina Umar menangis ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ma yabki ya Umar apakah yang menyebabkan kau menangis dijawab oleh Umar Zakartu Kisra wa Kaisar Aku terbayang melihat bagaimana Kisra dan juga Kaisar Yang memiliki kerajaan Yang memiliki kehebatan Yang memiliki kekayaan Dan kau wahai Muhammad Juga adalah merupakan pimpinan negara Tetapi alangkah ya eh, Tetapi alangkah ya sedihnya aku melihat di bahagian belakangmu asra bi jambika asyarit aku melihat di belakang kau ya Rasulullah ada kesan tika ada kesan tika sedangkan keadaan kau ataupun level kau adalah pemimpin di samping itu kau kau juga adalah merupakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi menjawab ulaika qaumun ujilatlahum thayyibatuhum kata nabi mereka itu memanglah satu kaum satu puak yang Allah taala cepatkan bagi mereka kebaikan-kebaikan Allah beri dulu pada mereka kebaikan-kebaikan di dunia manakala kami di kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Allah taala tangguhkan kebaikan-kebaikan itu dan akan diberi kebaikan-kebaikan itu di di akhirat. Sebab para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita merasakan dunia ini mengembirakan kita, maka hati-hati. Tapi kalau kita merasakan akhirat itu mengembirakan kita, maka sambutlah dengan syukur dan alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada orang di kalangan kita mengetahui bahawa akhirat itu adalah negeri yang kekal abadi yang tidak ada penghujungnya yang tidak ada kematian yang kegembiraannya tidak akan bertemu pada kesusahan. Dalam dunia ni tuan-tuan ada susah ada senang. Itu sifat dunia. Hari ini kita senang, besok kita susah. Hari ini kita gembira, esok kita akan duka. Hari ini gaji masuk, seronok kita. Besok lusa termenang balik semula. Pasal mengenangkan dah habis dah gaji. Itu memang sifat dunia. Akhirat Akhirat dalam syurga senang Buat selama-lamanya Tidak akan bertemu padanya kesusahan Manakala dalam neraka Tidak akan bertemu kesenangan Berpanjangan abidin selama-lamanya Dalam keadaan yang susah dan seksa Tak nampak dia semayang Tapi bekerja tepat pada masa dia Tidak banyak dia mengulurkan bantuan tetapi bahagian pemilik diri dia Dia menyempurnakan pada hak dia sebaik-baiknya Mak heran Apabila kita mengetahui Akhirat itu adalah kekal Tetapi kita sibuk dalam perkara yang tipuan Iaitu dalam soal Dalam soal dunia Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penutup kata para ulama Sebaik-baik zuhud itu ialah apabila di hati kita ni tak ada apa-apa dah melainkan yang tinggal adalah Allah Subhanahu Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia berpakaian cantik, walaupun dia berumah mewah, tetapi di dalam hatinya tidak terpaut pada kemewahan itu. Tidak ada rasa kesombongan dan kemegahan. Baginya senang itu sama saja ya eh, sama sama saja di, di dipaparkan padanya dunia sama saja kalau tuan-tuan dapat tengok macam mana satu ustaz dia pernah bertemu dengan Said Mukhtar Said Mukhtar ni tuan-tuan dia bilioner orang kaya ya eh, orang orang kaya dia cakap ustaz saya kerja ni dah bukan kerana duit dah bagi saya duit ni dah tak ada apa-apa dah. Eh, duit ni dah tak ada apa-apa. Dalam hati saya ni duit dah tak ada apa-apa dah. Kalau kita, kalau kita duit tu jam. Tapi dia tidak. Dalam hati dia dah tak ada dah rasa duit. Dah rasa apa? Rasa suka menolong orang dengan duit yang dia ada. Itu sebab COVID baru-baru ni hampir 2 tahun. Pekerja-pekerja yang bekerja di bawah dia tidak dibuang. Ya, eh, tidak dibuang walaupun tak ada pekerjaan terus dibayar pasal yang menyeronokkan dia tadi itu membantu bukannya dapat duit kalau ikutkan 2 tahun tak kerja rugi gelisahlah dia tapi tidak gelisah hati dia pasal apa pasal yang menjadi keseronokan dia ialah membantu kerana membantu itu gambaran akhirat. Maknanya dia lebih suka buat dalam perkara-perkara ha? akhirat. Makan pun sikit. Dia kata ustaz paling banyak pun saya makan ni lah banyak je. Walaupun duit saya banyak. Cuma nak beritahu tuan-tuan. Walaupun namanya milioner. Tapi dia memiliki sifat zu, zuhud. Adapun kita taklah sampai ke tahap itu yang sepatutnya lebih-lebih lagi berhias dengan sifat zu zuhud dan saya tutup seperti mana yang saya katakan tadi penghujung ataupun kemuncak daripada sifat zuhud yang kita harapkan mudah-mudahan sewaktu-waktu nyawa kita nak berpisah dengan jasad kita hati kita telah pun lama meninggalkan du, dunia bila hati kita lama sebenarnya telah meninggalkan dunia yang ada dalam hati kita adalah Allah maka bergembiralah kita sewaktu itu kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah mengurniakan kepada kita mengingati dia kerana daya usaha kita dalam tempoh kita hidup kita cuba masukkan ke dalam diri kita sifat zuhud jadi saya rasa cukuplah sekadar itu dan mudah-mudahan dengan dengan sedikit pembacaan beberapa hadis daripada buku Tambihul Ghafilin memberi manfaat dengan izin Allah Subhanahu wa taala kepada kita aku qulu hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh